orang Nasrani dan orang Yahudi. Orang Nasrani berpegang dengan ajaran Nabi Isa alaihissalam. Kenapa mereka digelar Nasrani? Kerana A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ya. Nabi SAW lahir pada tahun 570 Masihi. Itu tahun Masihi dia. Jadi Nabi Isa lahir 1 Masihi. Maknanya beza Nabi SAW dengan Nabi Isa 570 Masihi. Kemudian Nabi membesar di tanah Arab, iaitu di Mekah. Semenanjung tanah Arab, lebih kurang semenanjung tanah Melayu. Untuk kita mudah faham secara geografi dia, Mekah ni macam Kuala Lumpur. Mekah ni macam Kuala Lumpur, eh. Nak senang faham secara geografi dia, eh. Jadi bawah Kuala Lumpur ni Johor, eh. Kan bawah Johor, selatan Johor. Jadi selatan daripada Mekah ni adalah Yaman. So turun bawah tu adalah Yaman. Madinah ni mana? Madinah ni atas. Macam kalau kita ni Kedah lah. Madinah ni Kedah bahagian atas. Okay. Jerusalem. Jerusalem ni mana? Atas lagi. Bangkok. Jadi kalau nak senang faham secara geografi dia, semenanjung tanah Arab ni macam semenanjung tanah Melayu kita. So Mekah adalah Kuala Lumpur. Jadi Nabi dia lahir di Mekah. Jadi mana betul-betul di tengah lah. Ataupun di bandar, tengah. Bawah tu Yaman. Dalam Quran ke Allah sebut, li ila fi quraishin ila fihim rihlatasyita'i wassaif. Kebiasaan orang-orang Quraisy itu mereka pergi berdagang pada musim panas ke Yaman. Maaf, pada musim sejuk ke Yaman. Sejuk ke bawah, ke Johor lah, ya. Tak senang faham dia. Pada musim panas ke Syam atas. Ke Syam bagi atas, ke Bangkok lah, tak senang faham dia. Jadi itu kawasan mereka berdagang, ya. Jadi di ketika Nabi lahir 570 Masihi di semenanjung tanah Arab, belah atas ni dikuasai oleh dua buah kerajaan, iaitu Rom dan juga Parsi. Okey, kerajaan Rom bermula daripada Turki sana tu, ataupun nama dulu dia Constantinople. Begitu juga kerajaan Parsi. Kan, kerajaan Parsi sekarang ni main dia dekat Iran, sepadan dengan Iraq. Kan? Dekat dengan Kermanshah. Itu main dia. So atas tu ada dua buah kerajaan besar. Jadi maknanya semenanjung tanah Arab ni tidak dipengaruhi oleh dua kerajaan besar ini. Atas ni dua kerajaan besar, Rom dan juga Parsi. Bagi dua kerajaan besar ni ada dua laluan besar dunia pula. Ada dua laluan besar dunia pula, eh. Satu Silk Road. Satu Silk Road, laluan sutera. Bermula daripada Xi'an, Afghanistan, Bukhara, Samarkand, Khiva. Daripada Khiva pecah dua, Rom dan juga Parsi. Kan? Silk Road. Dan laluan laut, Spice Road. Laluan rempah. Laluan rempah ni daripada Guangzhou lah kalau sekarang ni. Guangzhou belah melalui kita ni. Semenanjung. Maknanya tanah Nusantara ni. Goa, India pecah dua, Rom dan juga Parsi. Jadi itu ketika Nabi SAW lahir, ada dua kerajaan besar dan ada dua laluan besar dunia. Okay. So jadi Nabi lahir pada 570 Masihi. Ketika itu di Nusantara ni tidak ada lagi kerajaan besar. Sebab kerajaan Sriwijaya pada tahun 600 Masihi. So tak ada kerajaan kecil-kecil ada. Kerajaan besar tak ada. Sriwijaya ni adalah kerajaan Melayu. Majapahit kerajaan Jawa. Sebab dulu di Nusantara ni hanya ada dua tanah saja, tanah Melayu dengan tanah Jawa. Tanah Melayu lagi besar daripada tanah Jawa. Tanah Melayu ni Sumatera, semenanjung tanah Melayu, kemudian selatan Thailand sampai kepada belah-belah Kambodia sana tu, Filipina, Kambodia semua. Jadi waktu itu kita sini belum ada kerajaan besar. Okey, jadi maknanya Rasulullah SAW lahir 570 Masih, itu apa yang ada kat dunia waktu tu, eh. Okey. Jadi apa agama waktu tu yang ada? Baki-baki ahli kitab. Baki ahli kitab ni yang besarnya adalah orang Nasrani dan orang Yahudi. Orang Israel. Orang Nasrani berpegang dengan ajaran Nabi Isa AS.
Kenapa mereka digelar Nasrani? Kerana Nabi Isa itu berasal daripada Nazaret. Nazaret ni dalam bahasa Arab Nasirah. Sebab itu orang Kristen dipanggil orang Nasrani, orang berasal daripada Nazaret. Kalau siapa pernah buka selat Bible, kita akan jumpa Jesus of Nazareth. Maknanya Nabi Isa daripada Nazareth. Itu ahli kitab. Jadi satu grup ahli kitab daripada ajaran Nabi Isa AS. Satu grup ahli kitab daripada ajaran Nabi Musa AS. Iaitu orang Yahudi. Nabi Musa ni, bila tarikhnya Nabi Musa ni 1300 tahun sebelum Masihi. Jadi antara Nabi Musa dengan Nabi Isa 1300 tahun sebelum Masihi, Nabi Isa ke zaman Nabi kita 570 maknanya masih 570 tahun lah. Okey. Jadi membesar Nabi SAW di Mekah. Di Mekah nak senang faham sudut geografi dia di Kuala Lumpur lah kan. Nak senang faham. Okey. Jadi pendekkan cerita, Nabi mendapat wahyu pada tahun 610 Masihi. 610 Masihi Nabi mendapat wahyu, wahyu yang pertama eh. Kita dah bincang pada kelas-kelas yang lepas macam mana Nabi SAW mendapat wahyu. Dan bermula Nabi SAW mendapat wahyu, maka orang-orang Arab sekitar Mekah dan sekitarnya tak terima Nabi. Itu kelas lepas kita dah cerita macam mana cabaran dakwah Nabi SAW. Orang balding, orang maki, orang kata macam-macam. Ahli kitab daripada Yahudi pula tak percaya pada Nabi SAW sebab mereka mengharapkan Nabi akhir zaman lahir daripada Bani Israel. Sebab itu mereka tak percaya. Orang Nasrani lebih lembut. Sebab itu yang memberi perlindungan orang Islam banyaknya orang Nasrani. Hijrah pertama ke Habsyah. Raja Habsyah tu ahli kitab daripada Nasrani. Orang Nasrani ni dia lebih lembut lagi berbanding orang Yahudi eh. Mana orang Yahudi dia lebih lembut lagi. Sebab tu banyak kerajaan-kerajaan Nasrani masuk Islam. Kerajaan Mesir waktu tu, Habsyah sendiri waktu tu ada ahli kitab. Jadi waktu Nabi lahir, apa agama yang ada? Agama ahli kitab ni Nasrani dan juga Bani Israel iaitu Yahudi. Baki-baki agama nabi-nabi terdahulu, antaranya Nabi Ibrahim AS. Dia panggil Al-Hanif. Jadi di Mekah tu ada yang berpegang kepada agama Nabi Ibrahim AS. Mereka tak sembah berhala. Dan kemudian selain daripada itu adalah penyembah-penyembah berhala lah. Penyembah patung, dewa-dewa dan sebagainya. Jadi tuan-tuan sekarang, bermula Nabi SAW mendapat wahyu, Nabi SAW mula ceritakan balik tentang apa yang Allah SWT turunkan yang telah diubah oleh ahli-ahli kitab. Sebab itu ahli kitab yang ikhlas dengar dan masuk Islam. Sebab itu contoh macam Raja Habsyah, hijrah pertama ada kurang lebih pada tahun 616 Masihi ke Habsyah. Ketika itu Raja Habsyah orang Nasrani, dia dengar kau kata ada Nabi baru, apa yang Nabi mau ajar? Maka ketika itu Ja'far bin Abi Talib, abangnya Sayyidina Ali, cerita. Oh, dia kata memang tak ada orang akan mengajar macam ni, memang di Nabi. Tak apa, mi, berlindung kat kami. Sebelum Nabi hijrah ke Madinah eh. Maknanya Habsyah ni bawah lah. Nak senang faham, kalau kat bawah tu lintas laut itu Habsyah eh. Kalau sekarang Ethiopia ataupun lintas laut ke Batam. Ni nak senang faham tau sudut geografi dia. Lintas laut ke Batam. Batam eh, dari Johor tu ke Batam. Maknanya ke Habsyah gitu. Okey.